前首相丹斯里穆尤丁因为主导西莱登行动和土著团结党另一名创党人敦马哈迪形同陌路，后来另起炉灶创立祖国斗士党的马哈迪日前透露不会抗拒和国盟以及希望联盟合作单挑武统。身为国盟大家长的穆尤丁今天回应不抗拒结盟，但截至目前并没有其他政党前来接洽。Setakat ini tak ada pihak yang berhubung dengan saya tentang soal itu. Lagipun kita dah berada dalam fasa persiapan-persiapan ini. Jadi tak tahulah kalau ada cadangan pasal dulu pun pernah juga bincang. Awal dulu. Tapi lepas itu tak jadi apa-apa. Jadi saya kurang pasti sama ada serius ke tak serius cadangan itulah. Kalau ada pihak yang tu serius dan bincang serius, kita sedia menimbangkan walaupun itu bukan hak kita lah, saya lah. Kita kena bawa pada majlis tertinggi kita sama ada mereka pakai perlu ataupun tak perlu lah.也是国家复苏理事会主席的穆尤丁出席活动后告诉媒体，国盟已经做好备战大选的工作。此外，他也建议政府重组爱心援助计划 ECASE 系统，通过数据整合及分析，避免遗漏需要帮助的民众以及少数人重复获得援助的情况。